Kemudian, bahagian kelaran tersebut perlulah dikikis bagi mempercepatkan proses pengakaran berlaku. Inti sebel yang telah direndam semalaman perlulah dipotong dan dengan menggunakan seradik atau dikenal sebagai hormon pengakaran, kita sapu dekat bahagian yang kita kelar tadi. GV7 tadi diletakkan di bahagian yang diletakkan hormon pengakaran dan ambil plastik jernih, balut bahagian GV yang diletakkan di bahagian tadi dan dengan menggunakan tali rafia kita ikat di hujung bahagian bagi mengelakkan daripada terkena air. Pastikan ikatan perlulah ketat.